Rentasan berita hari ini. Kerjasama PAS UMNO sokong membawa rebah. Pemimpin Pakatan Harapan nak berbalah sampai bila? Jika bersatu jadi UMNO 2.0, yang untung PAS? Drama UMNO nak selamatkan Tun M. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Afiz Sulaiman dari Jom Channel FB Live. Kerjasama PAS UMNO sokong membawa rebah. Kerjasama antara PAS dengan UMNO tidak menguntungkan UMNO. Walaupun dengan gandingan itu, mereka berjaya menganjurkan Perhimpunan Penolakan Konvensyen Antarabangsa mengenai penghapusan segala bentuk diskriminasi kaum atau ICERT pada 8 Disember lalu. Apa yang diuar-uarkan sebagai kebangkitan ummah itu menjadi paradoks. Hasil perhimpunan yang kononnya demi mempertahankan Melayu, Raja-Raja Melayu dan kedaulatan Perlembagaan Persekutuan itu bagai sokong yang membawa rebah. Hakikatnya ia memberikan kelebihan kepada Parti Gabungan Pakatan Harapan. Di Kelantan, Parti Amanah Negara atau Amanah berjaya memperkukuhkan jumlah keanggotaannya. Pengerusi Amanah Kelantan, Wan Rahim Wan Abdullah berkata, kerjasama oleh kedua-dua parti pembangkang itu antara penyumbang kepada pertambahan anggota kepada parti-parti Gabungan Pakatan Harapan. Kita tengok perkembangan politik hari ini, khas di Kelantan. Apabila PAS rapat dengan UMNO, ramai penyokong akar umbi daripada kedua-dua parti cenderung hadir untuk menjadi anggota Amanah dan anggota kepada parti gabungan lain. Ini kerana kedua-dua parti itu dilihat ketika ini tidak boleh diharapkan oleh kedua-dua penyokong mereka, katanya lapor bernama. Menurut Wan Rahim, kerjasama tersebut hanya kehendak pemimpin mereka sahaja tanpa sokongan akar umbi. Ini kerana mereka saling tidak mempercayai antara satu sama lain. Oleh itu, mereka memilih menyertai kami dan ia terbukti apabila hampir 60 cawangan Amanah di Kota Baru ditubuhkan oleh bekas-bekas menyokong UMNO yang kecewa dengan kerjasama itu, tegasnya. Mungkin ini disedari oleh kepimpinan PAS yang melihat perpecahan dalam UMNO itu yang tidak membawa kabar baik untuk parti itu. Di sebalik cakap-cakap besar PAS, Presidennya Datuk Seri Hadi Awang hanya dapat berbangga kerana penolakan kerjasama dengan Pakatan Harapan telah menghasilkan kejayaan apabila berjaya menguasai Kelantan, Terengganu dan menjadi parti paling besar di Kedah. UMNO sekarang mengalami kebocoran bahtera. Kaedah kita orang pergi laut, kalau bahtera bocor, kita pergi dekat. Bahtera kita pun boleh tenggelam sama. Nak gabung dengan parti bocor ini, satu benda yang sulit dan payah, katanya seperti dipetik Harakah Daily. Hadi berkata PAS boleh bekerjasama dalam perkara yang baik, tetapi tidak akan bekerjasama dengan UMNO kerana dasarnya berlainan, di mana PAS mahu Islam memerintah, bukan diperintah. Beliau bagaimanapun menafikan bahawa parti itu fanatik perkauman. Katanya Islam adalah syarat kaum yang mendominasi, ini sangat penting. Kerana pemimpin dipatuhi, mesti didokong oleh kaum yang paling kuat dalam kalangan orang Islam. Kenyataan Hadi ini secara tersirat mencemooh Kerajaan Pakatan Harapan yang ada sekarang kerana dianggotai oleh bukan Islam. Mungkin Hadi lupa bahawa dalam Pakatan Harapan wujud bersatu dan amanah yang juga didokong oleh orang Islam. Mungkin bagi Hadi, tidak sempurna keislaman seseorang jika tidak memegang kad keahlian PAS. Antara mangsa PAS, tak lain tak bukan ialah Ustaz Nik Omar Nik Aziz yang kini dicampak keluar dari Mahad Darul Anwar atau MADA, Pulau Melaka selepas ia diserahkan kepada Yayasan Islam Kelantan atau YIK. Menurut Timbalan Menteri Besar Kelantan, Datuk Muhammad Amar Nik Abdullah, keluarga Allahyarham Nik Aziz menyerahkan MADA kepada YIK untuk pengurusan pentadbiran dan melantik pengetua baru yang kini dipegang oleh Nik Omar. Setelah menduduh amanah sebagai Parti Muqtazilah, kini PAS meninggalkan UMNO yang berpenyakit dan bermasalah. Syaitan pun ada pengikut. Tuhan jadikan tak mati syaitan selagi tak berlaku kiamat. Bukan saya kata di syaitan, tidak. Tetapi kita nak matikan kefahaman ini tidak mudah. Akan ada warisan dia, kata Hadi.
Dahsyat sungguh kefahaman Islam PAS di bawah kepimpinan Hadi ini. Pemimpin Pakatan Harapan nak berbalah sampai bila? Pemimpin PKR Johari Abdul nampaknya kepanasan dengan kenyataan Datuk Seri Khairuddin yang mendakwa wujud satu grand design yang menjatuhkan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Sebelum ini Khairuddin mengecam seorang individu tanpa menyebut namanya kerana mendakwa Tun Dr. Mahathir seolah-olah tidak tahu berbuat apa-apa selain menghabiskan masa keluar negara selepas Pakatan Harapan memenangi pilihan raya umum ke-14 yang lalu. Sambil mempertahankan Perdana Menteri keluar negara sebagai usaha untuk mendapatkan keyakinan dunia luar bagi membangunkan semula negara, beliau menganggap pengkritik sebagai kurang ajar, tai kucing, pot tin kosong dan juga parasit. Saya dapat menghidu tindakan tidak bertanggungjawab puak-puak yang kecewa tidak dapat jawatan yang sedang berusaha untuk menjatuhkan Tun Dr. Mahathir Mohamad selaku Perdana Menteri, dakwa Khairuddin dalam satu hantaran di Facebook. Khairuddin berkata demikian sebagai mengulas kenyataan Johari yang dilaporkan berkata, kegagalan memahami konsep Malaysia baru menyebabkan kerajaan mengulangi kesilapan lama yang dilakukan kerajaan terdahulu. Antara petikan daripada NSTP, Pengerusi Majlis Pimpinan Negeri Keadilan Kedah itu berkata, sekarang kita hilang punca, tidak tahu hendak pergi ke mana. Rakyat pastinya mahu sesuatu yang progresif tetapi tidak nampak hala tuju yang jelas. Setelah kenyataannya dikecam, Johari secara sinis menyifatkan Khairuddin Abu Hassan sebagai spy terhebat kerana berjaya menghidu gerakan menggulingkan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Saya amat terpegun dengan kebolehan beliau iaitu Khairuddin kerana tahu ada gerakan untuk menjatuhkan Perdana Menteri. Dia seorang spy yang hebat. Mana dia dapat latihan pun saya tak tahu. Untuk orang yang tahu ada cubaan jatuhkan Mahathir, dia semestinya seorang yang hebat. Ini bukan cubaan menjatuhkan ketua kampung, tetapi jatuhkan Perdana Menteri. Dia boleh tahu bermakna dia seorang yang hebat, katanya seperti dipetik Malaysia Kini 24 Disember. Untuk rekod, kedua-dua Khairuddin dan Johari adalah bekas pemimpin UMNO dan sudah tentu mengenali antara satu sama lain. Mungkin juga mereka mengenali antara satu sama lain lebih terperinci daripada yang berada di luar parti. Jadi tidak menghairankan apabila Khairuddin kelihatan begitu teguh dari segi sikapnya tentang apa yang disebut sebagai grand design untuk menjatuhkan Perdana Menteri itu. Katanya, saya amat mengenali dan memerhati gerak-geri puak parasit ini. Beliau tidak berganjak daripada kenyataannya bahawa puak parasit akan cuba menjatuhkan kepimpinan Tun Dr. Mahathir Mohamad pada suku pertama tahun depan. Ini perancangan jahat mereka. Kali ini saya akan mempertahankan kepimpinan Tun Dr. Mahathir Mohamad sehingga ketitisan darah terakhir, tegasnya. Khairuddin berhujah untuk menyokong kepimpinan Perdana Menteri membina semula negara bagi memakmurkan semula kehidupan keseluruhan rakyat Malaysia. Yang paling penting ialah mempertahankan prinsip kebenaran demi kepentingan bangsa, agama dan tanah air yang tercinta ini, ujarnya. Katanya semua pihak perlu bersabar sedikit untuk mencapai matlamat tersebut kerana kerosakan yang dilakukan oleh Datuk Seri Najib Razak teramat teruk. Sebagai individu yang terlibat langsung dalam memerangi penyelewengan One Malaysia Development Berhad atau 1MDB sehingga keluar negara, beliau tentu lebih jelas apa yang berlaku berbanding pihak yang bergantung kepada laporan media. Ya, kita tidak ada masalah dengan kenyataan Khairuddin atau mana-mana pihak yang mahu mempertahankan kebenaran. Tetapi, sampai bila akan berbalah? Jika Bersatu jadi UMNO 2.0, yang untung PAS? Ada penganalisis berpendapat sama ada 36 ahli parlimen yang menandatangani surat sokongan kepada Tun Dr. Mahathir Mohamad itu menyertai Bersatu atau tidak
parti serpihan UMNO itu tetap jadi UMNO 2.0. Ini kerana Bersatu didakwa klon UMNO, ia sebuah parti yang prinsipnya sama dan dipimpin oleh orang yang sama, malahan warna pun sama. Satu pandangan yang dinafikan oleh pemimpin parti itu. Hujah mereka, Bersatu memang cuba menarik ahli UMNO untuk menyertainya, sama seperti Amanah yang cuba menarik ahli PAS untuk bersamanya. Hampir 100% ahli Bersatu berasal daripada UMNO. Majoriti ahli Amanah berasal daripada PAS. Ini fakta. Kalau Bahtera UMNO karam, logiknya ahli UMNO akan melompat ke parti yang miripnya, walaupun tak 100% serupa, iaitu Bersatu. Tidak ramai yang akan pergi ke Amanah, Keadilan, DAP ataupun PAS, kecuali mereka yang mahu meninggalkan asas perjuangan UMNO. Bagaimanapun, seperti yang sudah diketahui ramai, penghijrahan ahli Parlimen UMNO beramai-ramai ke dalam Bersatu tidak digemari oleh DAP dan Keadilan. Kedua parti ini mempunyai bilangan ahli Parlimen yang besar. Kemasukan ahli Parlimen UMNO beramai-ramai ke dalam Bersatu sudah tentu akan menjejaskan kedudukan mereka. Dari segi saiz, ahli Parlimen Pakatan Harapan bukan Islam akan mengecil peratusannya berbanding ahli Parlimen beragama Islam. Selama ini bilangan ahli Parlimen Pakatan Harapan Islam yang kurang berbanding bukan Islam ini telah dijadikan bahan dakyah oleh pembangkang, khususnya PAS. Kononnya Perlembagaan Persekutuan, khususnya berhubung Hak Melayu dan Bumiputera, akan mudah dipertikaikan. PAS yang bertahun dengan UMNO melihat senario ini dari luar dengan penuh harapan bahawa perpecahan akan berlaku dalam Pakatan Harapan. Kononnya PAS yang akan untung kerana parti itu akan menjadi pilihan orang Melayu Islam. Dasar Pakatan Harapan yang tidak mesra Melayu Islam akan menjadikannya kerajaan sepenggal. Demikian kata kenyataan Naib Presiden PAS, Datuk Muhammad Nik Amar Nik Abdullah, yang dilaporkan beberapa media bahawa Pakatan Harapan hanya akan bertahan cuma 5 tahun sahaja, ekoran kurangnya persefahaman di dalam komponen parti. Kenyataan Nik Amar itu dibidas oleh Tan Sri Muhyiddin Yassin yang berkata sebaliknya PAS akan terus menjadi pembangkang. Pakatan Harapan menterjemahkan perjuangan Islam itu menerusi pengurusan ekonomi yang lebih baik, menolak rasuah dan membina masa depan lebih cerah. Sebenarnya sama ada Pakatan Harapan akan memenangi pilihan raya umum ke-15 atau tidak bergantung juga kepada sokongan orang Melayu kepada kerajaan sekarang. Berpuluh-puluh tahun DAP dan PAS berjuang dan 20 tahun yang lalu disertai Keadilan, mereka gagal meruntuhkan benteng UMNO. Hanya setelah Bersatu menyertai Pakatan Harapan, berjaya merempuh kubu UMNO di kawasan yang didominasi politik kemelayuan seperti Felda, barulah UMNO Barisan Nasional ditumbangkan. Ini fakta yang tidak dapat dinafikan. Apa yang dibimbangi ialah ada di kalangan pemimpin UMNO yang mahu menyertai Bersatu ini mahu menyelamatkan diri mereka sendiri supaya tidak didakwa walaupun terpalit dengan rasuah dan penyelewengan. Maka bagasi buruk yang dibawa oleh ahli Parlimen UMNO ini menjadi alasan kepada penyokong untuk menolak mereka. Malahan baru-baru ini Naib Presiden UMNO, Datuk Khalid Nordin, menyindir pimpinan Bersatu supaya mengambil sahaja bekas ahli Parlimen UMNO sebagai hadiah ikhlas. Di celah mana PAS akan meraih keuntungan tidak kelihatan juga selagi mana mereka menggunakan agama dan perkauman demi kepentingan politik. Drama UMNO nak selamatkan Tun M. Akhbar The Malaysian Insight melaporkan surat sokongan 36 ahli parlimen kepada Tun Dr. Mahathir tiada kaitan dengan kemelut kepimpinan UMNO yang mendesak Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi meletakkan jawatan. Ia juga bukan satu pernyataan bahawa mereka mahu menyertai Bersatu. Selain sokongan kepada Perdana Menteri, surat itu mengandungi permohonan agar mereka diberikan peruntukan kewangan yang setara dengan ahli parlimen kerajaan menurut beberapa ahli parlimen yang terlibat, kata laporan itu. Pada 14 Disember lalu, ahli parlimen Larut, Datuk Seri Hamzah Zainuddin dalam satu temubual dengan NSTP berkata selama 36 ahli parlimen Barisan Nasional telah menandatangani surat akuan sebagai tanda sokongan kepada Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Seramai 33 ahli parlimen UMNO, Satu Parti Bersatu Rakyat Sabah atau PBRS
dan 2 MIC tanda tangan sokongan kepada Perdana Menteri. Keputusan ini bukan buat sehari dua, tetapi sudah hampir sebulan yang lalu. Kumpulan yang tanda tangan ini ikhlas mahu pastikan kestabilan kerajaan sekarang dalam memastikan tidak ada pihak gunakan parlimen untuk jatuhkan Perdana Menteri sebab kita ada dengar ura-ura, ujarnya. Mungkin sukar mempercayai UMNO ikhlas mahu kerajaan stabil, tetapi kenyataan Hamzah yang mendakwa mendengar ura-ura pihak tertentu untuk menggunakan parlimen bagi menjatuhkan Perdana Menteri adalah amat mengganggu. Kenyataan Hamzah itu mendahului dakwaan Datuk Seri Khairuddin Abu Hassan tentang wujudnya puak parasit yang sedang berkomplot dalam grand design untuk menjatuhkan Tun Dr. Mahathir Mohamad sebagai Perdana Menteri Malaysia. Sehari sebelum pendedahan Hamzah mengenai 36 ahli Parlimen Barisan Nasional itu, Datuk Seri Nazri Abdul Aziz mengaku bahawa beliau telah bertemu dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Nazri berkata beliau meminta 4 perkara dan mendakwa Anwar menyatakan persetujuannya, iaitu UMNO tidak dibubarkan, Anwar tidak menganiaya bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak, Anwar mengembalikan semula sistem ketua kampung dan ahli parlimen UMNO menerima peruntukan yang sama dengan ahli parlimen kerajaan. Sebagai pertukaran untuk 4 permintaan itu, Nazri berkata ahli parlimen UMNO akan menyokong Anwar apabila beliau menjadi Perdana Menteri dalam masa 1.5 tahun lagi menurut laporan Malaysia Kini. Nazri juga mendakwa Anwar memberitahunya dengan keadilan DAP dan Gabungan Parti Sarawak atau GPS. Beliau memiliki 110 kerusi di parlimen. Jadi dia beritahu saya, saya hanya perlu 2 lagi. Jika campur anda, iaitu dirinya, dan anda cari seorang lagi, jumlahnya 112 dan saya, iaitu Anwar, Perdana Menteri, dakwa Nazri. Menurutnya Anwar membayangkan beliau tidak memerlukan amanah, bersatu atau warisan untuk membentuk kerajaan. Bagaimanapun kata Nazri, Anwar juga memberitahunya bahawa beliau akan mematuhi persetujuan Pakatan Harapan untuk menggantikan Mahathir selepas 2 tahun. Pengakuan Nazri yang menggemparkan ini cuba dihentikan oleh penyokong-penyokong Anwar dengan mengecam Setiausaha Agung UMNO tersebut sebagai batu api yang cuba merosakkan hubungan baik antara Perdana Menteri dan bakal penggantinya itu. Anwar pula tidak menafikan pertemuan tersebut, tetapi beliau berkata tetap menyokong keputusan kerajaan mendakwa Najib Razak. Dengan kenyataan Anwar itu, drama tersebut sepatutnya tamat dengan semua gembira selamanya. Malangnya, ia bersambung apabila Datuk Johari Abdul telajak kata bahawa Tun Dr. Mahathir tidak tahu berbuat apa-apa selain menghabiskan masa di luar negara. Adakah dakwaan itu boleh dikategorikan sebagai kritikan yang membina atau hanya untuk mengaibkan Kabinet Tun Dr. Mahathir? Bagi yang kurang faham, maksud menggunakan parlimen untuk menjatuhkan Perdana Menteri itu dalam bahasa yang terus terang ialah mengadakan undi tidak percaya terhadap Perdana Menteri. Ironisnya, sebahagian ahli parti komponen Pakatan Harapan memperlekeh usaha Perdana Menteri dan Kabinetnya dalam membina semula negara. Sebahagian ahli Barisan Nasional pula nak selamatkan Perdana Menteri. Drama perebutan kuasa semakin menarik. Jom sediakan bertih jagung. Sekian rentasan berita hari ini. Jangan lupa layari kami di Facebook di Jom Channel FB Live. Saya Hafiz Sulaiman. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Eh, hai. Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita. Klik kiri untuk keratan berita. Dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.